Sementara itu, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menitahkan Dr. Zahrudin supaya memikul tanggungjawab dengan jujur, ikhlas dan amanah. Baginda mahu Menteri Besar Johor ke-17 itu mengutamakan kepentingan Johor berbanding kepentingan diri dan politik demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran ekonomi Johor. Sultan Ibrahim juga mahu Dr. Zahrudin memberi keutamaan terhadap isu pencemaran sungai bagi memastikan sumber air mentah sentiasa bersih dan mampu bertahan untuk jangka masa panjang. Selain itu, baginda mahu kerajaan menumpukan perhatian membantu rakyat yang susah. Sultan Ibrahim juga bertitah kedaulatan Johor, kesucian agama Islam dan keistimewaan orang Melayu perlu sentiasa dipelihara.